Pada ketika ini, pasukan-pasukan di Liga Malaysia sedang giat mempersiapkan pasukan dan memantapkan barisan pemain bagi menghadapi saingan Liga pada musim hadapan. Tidak ketinggalan, Terengganu FC juga sedang giat mencari penyerang baru apabila dikatakan penyerang mereka, Cicik Kipri, hampir pasti tidak akan bersama Terengganu FC pada musim hadapan. Dikabarkan pasukan dari Pantai Timur itu sekarang sedang berusaha bagi mendapatkan penyerang yang kini beraksi di Liga Vietnam bersama Saigon FC, iaitu Dominic Da Silva. Jalan belakang rete, depan stafa lah ke belakang.